Assalamualaikum dan salam sejahtera satu Malaysia kepada semua ladies and gentlemen dekat luar sana. Okay guys, sekarang ni tengah kadang hujan, sama hujan, so agak susah kita nak buat review. So kita terpaksa review dekat dalam kedai saja. So kita baru siapkan modifikasi sebuah jentera. So ni lah Ford Mustang kan, Ford Mustang Facelift 2019 ke atas. So apa yang kita dah buat modifikasi dekat kereta customer ni. So this is my regular customer. My regular customer dekat City Motorsport. Before this customer ni pakai BMW G30 G30, dah jual G30 bawa keluar, come out with Ford Mustang Facelift kan. So apa yang kita dah convert, kita dah convert lagi dah front hood bonnet GT500 style guys. So ni sahaja korang tengok, dia ni dia punya scope ni dummy sahaja, dummy. Kita tengok pattern dia ke dalam ke dalam, memang sangat handsome, nampak macam original GT500. Scope dia ke dalam. Lepas tu kita dah pasang stripe, stripe daripada depan hinggalah ke belakang, full set stripe kita dah pasang. Lepas tu kita dah masukkan sekali front lid carbon fiber, four Mustang Facelift lah, Facelift punya carbon kit ni ada. Replacement original lid semua cabut, so kita add on yang ni plug in plane, front lid carbon fiber. Lepas tu customer ni berminat untuk change, untuk upgrade side fender side fender. So this is 350 side fender. Dia ada side vent dekat sini ni, kau tengok. Dia ada side vent. Bila bawa laju, potongan ni 50 power naik. Kalau percaya, anda pergi cek anda punya otak balik. So ni lah dia full set yang kita dah pasang dekat City Motorsport. After that, dekat bahagian belakang, side vent tu lawas. Saat ni dah carbon fiber pun kita ada, tapi yang ni customer ni pergi wrapping. Wrapping, bukan carbon original. So next adalah rear side window lovers Lamborghini style. So ni window lovers baru, pattern Lamborghini style untuk Ford Mustang, untuk kedua-dua Ford Mustang kita ada, untuk pre-facelift dan facelift model, dua-dua kita ada guys, kiri kanan lah. After that, ATR style spoiler carbon fiber pun kita dah pasang dekat City Motorsport. Truly carbon fiber guys. Bau carbon dia jangan cakap dah. Bau enak-enak susu dia tu. Enak-enak susu. Itulah dia bau carbon. Lepas tu rear diffuser bawah. So next part dekat bahagian belakang dalam bahagian terakhir lah. So ni rear diffuser carbon fiber. Sama juga plug and play yang lama punya diffuser, original punya diffuser kita cabut. Kita cabut, so kita plug and play GB macam ni. So korang tengok rear diffuser carbon fiber. Untuk Ford Mustang carbon fiber memang tak boleh lari lah. Ford Mustang ni carbon, Ford Mustang ni carbon. So itulah memang tema dia. Wan, ya. Mata Ultraman tak ada Wan? Mata Ultraman ada, dia mata Ultraman. Bukan Ultraman, Iron Man punya mata. So jom Wan bagi lampu dia punya ni. Jadi kita masukkan kasi pokok. Dia punya ada. So this is the hot item juga lah untuk owner-owner Ford Mustang. Seksi Mat. Seksi. Dekat bagi dalam, so far customer kita ada pasang apa bagian dalam. Sebab customer buat plan dengan Wan, buat bagian luar saja. Next plan baru kita akan pasang carbon fiber interior, steering carbon apa semua lah. Insya Allah lah. Wan. Bau standard lah Wan. Bau standard. Steering belum tukar, papan carbon belum masuk. Memang standard lah. Kudus untuk orang-orang masing kat luar sana. Nak datang ke sini buat, nak buat sekaligus pun boleh, atau nak buat sikit-sikit pun boleh kat sini buat. Guna duit anda dengan bijak. Wan, dengar cerita Mustang ni 5.0. Ni 5.0, tak percaya. Lepas tu ada pakai bola exhaust system dia pakai bola exhaust system. Belanja lah, kita belanja pergi. Tengok review kali ni Ford Mustang, bukan kat Ford Mustang lah, kami kat Ford Sport. Kita ada pelbagai jenis kereta. Menjual aksesori kereta, bukan jual kereta, jual aksesori kereta untuk continental car, sport car, luxury car, semua kita ada kat Ford Sport. Kudos yang pakai kereta continental seperti contoh, nak contoh kan, contoh jenama Mini Cooper,
BMW, Mercedes-Benz, Audi, Volkswagen, Ford Mustang, Range Rover, Porsche, Lamborghini, Bentley, semua lah. Apa kereta mahalnya ada, semua kita ada kat City Motorsport. Kita ada Facebook dan kita ada Instagram City Motorsport, so kalau boleh check out. Kita juga ada YouTube City Motorsport Bandar Sunway. So guys, jangan lupa juga untuk follow my personal IG Instagram Syarul underscore Izzuan, dan my Izzuan channel TV YouTube channel. So korang boleh check it out, subscribe dan follow. Ataupun nak berminat nak cari barang-barang aksesori yang kita ada di City Motorsport, boleh call atau WhatsApp kita orang punya team sales. Kita ada Encik Syarul, kita ada Encik Wan. Encik Wan tu saya tu, muka ni lah, selalu belanja anda dekat YouTube. Lepas tu kita ada Encik Jin, Encik Bob, dan kita ada Mr. Chong. Semua kita say, kita boleh arrange the best service ever for you guys. So boleh terus WhatsApp call dan datang ke City Motorsport Bandar Sunway. Ciao.